Victor. So kita dekat Madinah, dekat masjid. Masjid apa ni? Apa? So kita ambil gambar macam ni. Sebab sini sejuk, banyak cahaya. Cahaya tu bagus. Cahaya tu bagus. So itu toilet. Hari tu saya di Mekah. Sekarang saya pindah ke Madinah. Ini ayah dan itu pacar saya. Dan ini abang saya, Saudi Arab. Dan ini saya, Amy. So, kita sini. Kita nak balik hotel. Tetapi, di sini sangat sejuk. Sejuk kan? Saya pakai jaket lagi. Batman tu. Comel betul lah sini. Tapi kebanyakan sekali dia tengok Asian country lah, Indonesia, Malaysia lah. Ya? Boleh diatur? Ya. Tengok tak semua. Sejuk. Tapi saya tahan je lah kencing. Sini toilet. Saya tak pergi pun. Saya tak kotor. Ha, perempuan. Memang yang suka lah. Orang. Memang best sangat. Best sangat. Hemsa tak? Oh, memang hemsa. Cakap je lah. Okay, itu pintu ke satu, dua, tiga semua. Itu pintu yang paling cantik dalam dunia. Dan di sini paling cantik dalam dunia. Saya memang tak tahu. Semua benda pelik di sini. Tapi benda pelik tu jadi cantik. Itulah pelik. Saya nak cakap. Tua. Dia tak boleh jalan.
sempurna. So, jom kita jumpa ayah saya di toilet. So, ini ayah saya. Nama dia Rustam. Ini Jemek. Saya panggil dia Amir. So, sejuk! Sejuk! Frost! So, ini berapa orang perempuan di sana. Ini perempuan. So, situ lelaki. Situ nampak. Tung-tung. Situ lelaki. So, kita nak pergi cari ustaz. Kalau jumpa tak tahulah sini Amir ambil.